Belanjawan 2021 peringkat jawatankuasa bagi Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri diluluskan. 15 individu warga tempatan lagi direman 7 hari bagi membantu siasatan berhubung insiden tembakan terhadap dua anggota PGA minggu lalu. SPR bersedia jika Sarawak ingin adakan pilihan raya negeri. Menurut pengerusi SPR, Dato' Abdul Ghani Saleh, ini termasuk melaksanakan SOP yang lebih ketat bagi mengekang penularan COVID-19. Laporan penuh dalam Awani 745 dan astroawani.com.